Wah, cantiknya dataran helang di Pulau Langkawi ni. Ramainya pelancong. Ha, nanti Mira nak bersia-sia Tapi sebelum tu nak balik ke hotel dulu. Hmm, tapi kalau tengok dalam peta ni, okey, ha, pergi ke kiri. Eh, ke kiri. Ah, uh, sekejap. Banyaknya simbol dekat dalam ni. Ada macam daun, ada macam air, ada macam angin. Alamak, aduh nak tanya siapa eh? Ah, uh, ah, uh, ah, uh, ah, uh, kak, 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 kak. Kak, tempat tanya, kak. Kak. Didik TV. KPM. Assalamualaikum. Hai semua. Apa khabar? Anda sedang menonton slot menengah atas di Didik TV KPM bersama saya Syamira Nazir. Hari ini kawan-kawan, saya pergi melancung jauh. Saya pergi sampai ke dataran Helang. Tapi saya tak jumpa ni hotel saya kat mana. Ah ini dah pentingnya kita nak belajar tentang geografi. Kerana hari ini tajuk kita tentang topografi iaitu padang darat fizikal dan budaya. Ah ha, penting ni kita nak tahu tentang tanpa ter nak tahu tentang simbol. Tapi agak-agak siapa guru penyampai yang akan bersama dengan kita untuk hari ini? Jom kita saksikan profil beliau. juga untuk Mira kenalkan juru bahasa isyarat yang bersama dengan kami hari ini di studio iaitu Cikgu Kulina dari SMK Sultan Abdul Samad Petaling Jaya Selangor. Apa khabar Cikgu? Baiklah, terima kasih Cikgu Kulina kerana bersama dengan kami pada hari ini. Baik kawan-kawan, hari ini saya nak seorang guru bantu saya untuk tunjuk lokasi hotel dekat mana. Kerana hari ini saya bersama dengan Cikgu Nur Afifah, Cik Amir. Assalamualaikum Cikgu. Waalaikumsalam, orang betul-betul kata. Apa khabar Mira? Khabar baik. Cikgu macam mana Cikgu? Saya sihat Alhamdulillah. Cikgu, Cikgu. Ya. Tolong saya Cikgu. Kenapa? Saya tengok peta tadi, saya tak tahu tentang simbol. Tak tahu tentang simbol. Jadi Mira sesat ke tadi? Saya sesat cikgu. Tak sampai hotel? Tak sampai. Haa itulah. Itu pentingnya kita kena faham tentang simbol. Okey jadi untuk tajuk hari ini kita akan belajar tentang simbol yang terdapat di dalam peta topografi. Baik cikgu. Okey baik sebelum cikgu teruskan. Okey sekarang ni kalau kita lihat di atas meja kita cikgu telah sediakan dua jenis peta. Okey di mana sebelah kanan adalah peta topografi dan di sebelah kiri adalah peta lakar. Okey uh, bunyinya peta itu iaitu untuk menunjukkan arah kepada kita untuk ke mana-mana. Tapi sebenarnya dua peta ini adalah dua peta yang berbeza. Okey, peta topografi adalah menggambarkan keadaan bentuk muka bumi yang sebenarlah. Okey, di mana peta lakar hanya bentuk muka bumi yang dilakarkan dalam bentuk lukisan. Okey, baik kita akan teruskan. Okey, untuk tajuk pada hari ini kita berfokuskan kepada pandang darat fizikal dan pandang darat budaya dalam peta topografi iaitu peta yang sebenar. Okey. Baik. Uh, sebelum itu kita kena faham dulu maksud pandang darat. Apa itu pandang darat? Okey, pandang darat bermaksud ciri pandang darat fizikal dan pandang darat budaya dalam peta topografi yang diwakili oleh simbol-simbol tertentu. Okey, itu maksud untuk pandang darat. Okey, yang seterusnya, alright. Okey, maksud bagi ciri pandang darat fizikal kerana di dalam pandang darat ada dua jenis pandang darat yang kita panggil pandang darat fizikal dan juga pandang darat budaya. Okey, ini adalah maksud bagi pandang darat fizikal. Okey, ia bermaksud memberikan maklumat pelbagai ciri semula jadi seperti bentuk muka bumi, saliran, pinggir pantai dan tumbuh-tumbuhan semula jadi. Okey, seterusnya adalah maksud bagi ciri-ciri pandang darat budaya iaitu memberikan maklumat pelbagai ciri buatan manusia seperti guna tanah, kegiatan ekonomi penduduk, petempatan, kemudahan sosial serta pengangkutan dan perhubungan. Baiklah itu dia penjelasan yang ringkas tetapi padat tentang apa yang dimasukkan tentang padang darat dan juga maksud bagi peta topografi. Kawan-kawan, kita nak berhenti berhenti seketika ni tapi janji tau jangan ke mana-mana kita akan masuk balik kelas lepas ini untuk kita cari jalan sebenar nak ke hotel macam mana. Kita berhenti berhenti terlebih dahulu. Kembali selepas ini hanya di Didik TV KPM. KPM. Kawan-kawan, jom masuk ke kelas. Baiklah kawan-kawan, kita dah tahu dah apa yang dimasukkan dengan padang darat. Konsep ni bagaimana? Dan sekarang ini di segmen ini kita nak tahu pula ciri-ciri untuk padang darat ni macam mana. Jom kita tanya cikgu kita. Silakan cikgu. Okey, baik. Saya akan teruskan ya. Okey, baik. Yang seterusnya, saya akan menerangkan tentang ciri-ciri pandang darat fizikal dan juga ciri-ciri pandang darat budaya seperti yang saya jelaskan tadi maksudnya jadi sekarang kita akan melihat kepada ciri-ciri tersebut okey baik terdapat lima jenis simbol dalam peta topografi di mana simbol-simbol tersebut mempunyai namanya sendiri okey iaitu kita ada simbol titik simbol garisan simbol kawasan simbol bergambar dan juga simbol perkataan. Jadi di sini cikgu akan jelaskan satu persatu bagi setiap ciri simbol tersebut. Okey, baik kita lihat dulu ciri simbol yang pertama hmm. iaitu simbol titik. Okey. Di sini kalau dapat dilihat, okey terdapat satu jadual telah disediakan di mana terdapat beberapa bentuk simbol titik Uh, dan uh, ia diwakili oleh tiga kategori, okay? Cuba kita lihat kategori yang pertama menerangkan tentang maklumat ciri-ciri hidrologi dan juga pengangkutan. Yang kedua adalah menerangkan tentang maklumat ciri keagamaan dan perhubungan. Dan yang ketiga menerangkan tentang maklumat ciri kawasan bersejarah dan juga ketinggian bagi kawasan tanah tinggi. Okay, jadi kenapa kita panggil dia sebagai simbol titik? Kerana ia adalah berbentuk di dalam peta ia berbentuk seperti satu titik. Tetapi uh, bukan bermaksud titik itu dalam bentuk titik bulatan sahaja. Ia juga dilukis dalam bentuk simbol uh, empat segi. Okey. Jadi itulah simbol-simbol uh, titik di mana ia diwakili oleh ciri pandang darat fizikal dan juga ciri pandang darat budaya. Okey. Baiklah. Yang kedua. Okey, sebelum itu kalau dilihat pada peta ini, ini adalah contoh peta topografi dan dapat dilihat di situ anak panah menunjukkan simbol titik yang menunjukkan kawasan pertempatan. Okey, nampak kan bentuk empat segi warna gelap itu menunjukkan pertempatan. Okey, yang seterusnya Okey, ini adalah contoh simbol titik yang menunjukkan masjid. Hmm. Jika di dalam peta, cikgu nak ingatkan di sini kepada murid-murid, kamu perlu perhatikan betul-betul peta kerana simbol titik ini tidaklah besar. Hmm. Ia sangat kecil, jadi perlu perhatikan betul-betul bagi mengenal pasti simbol-simbol titik tersebut. Okey, itu ada satu lagi contoh simbol titik bagi kuil, iaitu menunjukkan rumah ibadat, lah, rumah hmm. keagamaan. Okey, baik. Yang seterusnya adalah simbol garisan. Okey? simbol garisan jika dilihat seperti dalam jadual yang ditunjukkan okey ia mewakili ciri-ciri fizikal dan ciri-ciri budaya okey contoh ciri fizikal uh, yang merangkumi simbol garisan adalah seperti garisan sungai okey dan kita ada lagi di situ uh, contoh ciri budaya eh seperti jalan raya jalan kereta api dan juga sempadan-sempadan kawasan ataupun sempadan-sempadan negeri, sempadan-sempadan daerah. Jadi semua ini di dalam peta kita menggunakan simbol garisan yang bermaksud satu garisan panjang lah. Sama ada garisan itu berbentuk lurus ataupun garisan sungai berbentuk berbengkang-bengkok. Hmm. Okey, yang seterusnya lihat kepada peta yang ditunjukkan. Okey, kita akan kenal pasti di mana simbol garisan. Okey, seperti contoh, itu adalah contoh jalan kereta api tunggal. Okey maksudnya laluan aa, kereta api lah. Okey kita menggunakan simbol garisan. Okey yang seterusnya adalah seperti laluan kenderaan bermotor. Okey maksudnya laluan kecil lah. Okey kalau dilihat pada peta juga okey dapat dilihat juga jalan berwarna merah terang. Okey warna merah yang tebal sikit tu itu adalah jalan raya utama. Okey itu pun simbol garisan. Alright. Ah ha, ini jalan raya tunggal maksudnya jalan raya utama okey. Okey, yang seterusnya adalah simbol kawasan. Okey, lihat pada jadual yang ditunjukkan simbol kawasan. Simbol kawasan menunjukkan bahawa uh, kawasan di dalam uh, peta itu merupakan sebuah kawasan yang luas. Contohnya seperti kawasan hutan ataupun kawasan kontur. Kawasan kontur ini bermaksud kawasan tanah tinggi seperti bukit-bukau, gunung ganang, okey? ataupun kawasan penanaman. Kawasan pertanian ladang contohnya getah. Okey, getah adalah tanaman. Okey, kelapa sawit ataupun kelapa, nenas itu adalah jenis-jenis tanaman ladang di mana ia memerlukan simbol kawasan. Okey, baik. Yang seterusnya mari kita perhatikan peta. Okey, sebelum cikgu uh, klik yang seterusnya kita dapat lihat eh peta ini dengan jelas menunjukkan sebuah kawasan tanaman kelapa sawit yang sangat luas. Okey, dan juga sebuah kawasan hutan pada sudut uh, kanan peta itu. Okey, sekarang kita perhatikan contoh kawasan tanaman pokok getah. Okey, pokok getah ya. Maafkan saya, bukan kelapa sawit eh ya. simbol ni. Ini adalah simbol pokok getah. Ah, ha, pokok getah pokok getah merupakan uh, ciri pandang darat budaya. Kerana apa? Walaupun ia merupakan sejenis tumbuh-tumbuhan yang sepatutnya ia adalah fizikal, betul? Tetapi pokok getah ataupun kita kata ladang getah adalah aktiviti penanaman oleh manusia. Hmm. Jadi apabila manusia menanam, okey, maka ia menjadi pandang darat budaya. budaya. Okey, baik. Ya. Yang seterusnya, okey kita dapat lihat di situ kawasan kontur. kontur. Okey, kawasan kontur bermaksud garisan yang berwarna oren dan merah. Itu menunjukkan titik ketinggianlah atau kita kata aras ketinggian bagi kawasan tanah tinggi. Okey, itu pun adalah simbol kawasan kerana simbol kawasan ni memerlukan kawasan yang luas. Ya. Okey. Yang seterusnya, adalah kawasan hutan. Okey, kawasan hutan sama Memerlukan kawasan yang luas. Okey, kawasan hutan kita kenali lagi uh, lagi satu uh, dengan istilah uh, kawasan tadahan hujan. Okey, kita tak sebut juga hutan tapi kita kita boleh juga sebut sebagai kawasan tadahan hujan. Okey. Selain itu kita ada juga simbol bergambar. Okey, di sini dapat dilihat contoh-contoh ciri fizikal dan ciri budaya yang menunjukkan gambaran di dalam peta iaitu seperti menunjukkan kawasan batuan ataupun kawasan pasir dan berlumpur. Mm -hmm. Okey kawasan kuari atau kawasan jeti. Okey kita perhatikan peta yang ditunjukkan. Okey di sini kita dapat lihat eh laut selasih peta tu kan. Mm -hmm. Okey itu adalah kawasan laut. Di mana jika ada laut maka di situ mesti ada pasir pantai, betul? betul? Okey ataupun ada kawasan batuan di pantai kan. Mm -hmm. Okey jadi kita lihat di situ kawasan batuan menggunakan simbol bergambar okey baik yang seterusnya kita teruskan dengan simbol perkataan Okey simbol perkataan ni paling senanglah. Okey ini adalah kegemaran murid-murid kita eh bila soalan tanya tentang simbol perkataan oh dah tahu jawapan sebab dia memang dalam bentuk perkataan dan dia menggunakan singkatan. Okey jadi kalau dilihat pada jadual terdapat singkatan perkataan yang menunjukkan kawasan ciri fizikal iaitu secara semula jadi ataupun singkatan yang menunjukkan kawasan ciri budaya iaitu hasil binaan manusia. Contoh balai polis. Balai polis adalah binaan manusia. Tetapi di dalam peta kita tak tulis balai polis atau kita tak lukis kita cuma letakkan simbol perkataan seperti BP, BP. ah ha, macam tu okey baik okey okay. ini adalah contoh peta okey kalau kita lihat dalam peta ni ada beberapa perkataan atau kita kata simbol perkataan. Okey mari kita kenal pasti. Contohnya seperti simbol sekolah okey. S E K titik. Ah syarat dia macam tu eh. S E K kemudian titik. titik. Itu menunjukkan simbol. Kalau kamu tulis S E K tapi tak ada titik itu bukan simbol lah. Okey simbol dalam peta mesti betul. Supaya apa? Kalau simbol salah dalam peta nanti pengguna peta tidak dapat memahami peta itu. Betul. Jadi nak mencari arah atau kawasan ke mana-mana tak jumpalah. lah. Mm -hmm. ha, jadi simbol itu sangat penting. Okey selain itu kita ada juga uh, balai simbol polis. balai polis iaitu BP. Okey. Itu okey ada lagi simbol klinik. Ah ha, klinik kita tulis penuh. K L I N I K. Itu klinik eh. Okey baik yang seterusnya. Okey kini tibalah masa untuk sesi menjawab soalan. Okey baik cikgu. Ya, adakah ha. Kakak Syamira kita telah bersedia. Okey, dengan Aa. bantuan daripada cikgu Insya dan juga murid-murid di rumah. Pasti kita boleh jawab. Okey, okay. baik. Okey, kita teruskan ya, cikgu? Okey, soalan yang pertama, mm -hmm. sebutkan kembali lima jenis simbol yang terdapat di dalam peta topografi. Tadi cikgu dah terangkan. Ha, simbol Aa. yang terdapat dalam peta topografi. Yeah. Simbol yang pertama, mm -hmm. simbol akuil. Ha? Ah uh, salah tu si jenis simbol yang ada lima oh, tu ah okay. ha, simbol simbol uh, titik titik uh, simbol yang huruf-huruf tu yang huruf-huruf tu simbol apa perkataan Perkataan. okey kalau yang gambar-gambar tu yang gambar-gambar tu simbol bergambar ah ha, simbol bergambar okey uh. lagi satu lagi satu, simbol garisan. Simbol garisan. Ha. Kalau untuk kawasan yang luas seperti ha. hutan. Kalau dah ini pun kawasan yang luas, ha. kawasan bawah, pastinya simbol kawasan. Ha, Okey, anda yakin? <laughs> Saya yakin, cikgu. <laughs> Okey, kita akan lihat jawapan yang disebutkan mm -hmm. oleh Mira tadi. Kita semak. Okey, ini jawapannya. Okey. Ha. Okey, betul tak Mira? Ada tak jawapan-jawapan tadi? Ada, cikgu. Ha. Ha. Ada lima. Okey, ada lima. Ah, jenis simbol, okay, kita ulang hmm. kembali iaitu simbol titik, simbol garisan, simbol kawasan, simbol bergambar dan juga simbol perkataan. perkataan. Tahniah Mira, Hei. satu bintang. Hei. Terima ah, kasih cikgu. Okey, yang seterusnya soalan Mira. Soalan berikutnya. Ada lagi soalan. Mm -hmm. Apakah jenis simbol di atas? Kita ada simbol apa tu Mira? Ha, ini merupakan, kalau saya tengok mm -hmm. itu macam masjid cikgu. Masjid, betul. Uh -huh. Kalau satu lagi? Satu lagi tu pertepatan cikgu. Betul pertempatan. Okey, okay, apa jawapan dia, Mira? Ini jawapannya simbol titik. Simbol titik. Mm -hmm. Betul Mira. Kenapa mm -hmm. Mira kata simbol titik? Sebab jawapan dia berada dalam simbol titik, cikgu. Okey, baik kita akan semak jawapan Mira, uh -huh. okey. Okey, baiklah ini jawapannya. Oh, Okey, betul. Simbol titik dah dua bintang. Okey, betul. Okey, simbol titik eh. Mm -mm. Sebab apa kita kata simbol titik? Sebab simbol itu dilukis dalam bentuk dot. Ah, mm. dalam bahasa yang mudah kita kata dot lah, tapi bukan berbentuk bulatan atau titik saja. Kita lukis dalam bentuk empat segi, kemudian perlu diwarnakan dengan warna hitam. Mm. Okey, itu adalah simbol titik. Okey, okay. ada lagi soalan untuk Mira. Oh. Okey, apakah jenis simbol di atas? Okey, kalau mm. ini cikgu untuk jenis simbol di atas, jawapannya simbol garisan. A, eh, cikgu. A, eh, simbol ha -ha. garisan. Kenapa Mira pilih simbol garisan? Hmm, sebab dia dalam keadaan bergaris. Bergaris, kan? Kita ha -ha. nampak satu garisan yang lurus. Sangat senanglah soalan ini. Eh? Okey, baik. Tapi kita semak dulu jawapan. Tak tahu betul ataupun salah, betul mm -hmm. tak? Okey, jawapannya adalah... Okey, simbol, simbol garisan. garisan. Betul. Dah berapa bintang Mira? Tiga bintang. Tiga bintang dah dan Mira dapat. Okay. Tahniah. Okey. Terima kasih cikgu. Okey, ini ada lagi soalan. Mm -mm. Berikan tiga contoh simbol kawasan yang terdapat di dalam peta topografi. Hmm, simbol ah. kawasan. Simbol kawasan. Okey. Oh, cikgu dah eh. terkejut. <laughs> simbol, ah, simbol kawasan. <laughs> yang terdapat. Ah -ah. Tapi cikgu. Ini kawasan. adalah okey. Uh -huh. Okey sebabkan kawasan, Aa. kalau kawasan, uh, kalau tadi cikgu ada sebut pasal pertanian, okay. kalau bawa pertanian yang uh, manusia buat, betul. dia merupakan budaya kan cikgu? Betul, budaya. Jadi antaranya kita ada ladang getah, ladang tanpa okay. sawit. Okey, betul, Aa. betul. Okey, betul? Okay. maksud simbol kawasan itu maksudnya memerlukan kawasan yang luas, betul ke Mira? Okey, bagaimana dengan hutan? Adakah itu juga simbol kawasan? Hutan memerlukan kawasan yang luas tak betul cikgu betul. dia jadi hutan prima. prima. betul ah ha. ha, betul okey jadi hutan juga memerlukan kawasan yang luas dan kita gunakan simbol kawasan, kawasan. okey seperti tadilah jawapan okay. telah ditunjukkan okey ini ada beberapa lagi contoh simbol kawasan seperti yang diterangkan sebentar tadi okey okay. kalau kontur cikgu jelaskan sekali lagi sebab ada murid di uh, mereka menggunakan uh, perkataan bukit ataupun gunung sebaliknya kalau di dalam peta kita tidak menggunakan perkataan tersebut kita menggunakan kawasan kontur, kontur. iaitu kawasan bertanah tinggi, tinggi. okey okey ada lagi satu soalan Sebutkan Baik. salah satu simbol perkataan mm -hmm. yang terdapat dalam peta topografi yang berikut. Ha, simbol ah, simbol perkataan. Simbol perkataan. Senang cikgu. Ni. Saya tengok senang cikgu. Yeah. Ha, nampak gayanya ada sekolah dekat tepi sungai. Ah, ha. jadi S e K titik tu, cikgu. S e K titik itu ha. adalah simbol sekolah. Ah, ha, simbol sekolah yang menunjukkan simbol perkataan. Mm -hmm. Betul Mira, okay. okay? Ada tak lagi selain daripada sekolah kalau Mira nampak. Kalau selain daripada sekolah, saya nampak ada kalau saya kata WP tu betul okay, ke cikgu? Okey, WP betul. Ha. Okey, WP menunjukkan kawasan wakil pos. Okey, oh. okay, wakil pos selalu wakil pos berada di kawasan luar bandar. Okey, itu adalah wakil pos. Okey, tanya Mira. Betul Yeay. jawapan Mira. Okey, jadi kita telah pun selesai sesi kuis bersama Mira. Jadi Mira dapat Maka penuh, bintang penuh. Terima Tanya. kasih cikgu. Okay. Baiklah cikgu. Nampaknya cikgu kita dah faham apa yang dimasukkan tentang ciri, padang uh, fizikal dan juga budaya. Kita pun dah jawab soalan bagaimana kita nak berhenti berat seketika kawan-kawan. Saya dah tahu dah tentang peta ini. Saya nak baca balik peta saya. Kita akan kembali semula selepas ini. Jangan ke mana-mana. Ha, baca balik peta tadi. Hari ini dalam kelas kita kita belajar mata pelajaran geografi untuk murid-murid tingkatan 4 dengan tajuknya topografi pandangan barat fizikal dan budaya. Disebabkan ini kita nak tahu pula ciri-ciri untuk pandang darat fizikal dan budaya ini dalam peta topografi. Macam mana ni? Kita tanya cikgu kita. Jom cikgu. Okey, baik mari kita teruskan. Okey. Mm -hmm. Yang seterusnya, saya akan menerangkan tentang ciri-ciri pandang darat fizikal dan pandang darat budaya berdasarkan simbol-simbol yang terdapat di dalam peta topografi. Okey, mari kita rungkai satu persatu. Di sini, kalau dilihat, bagi ciri pandang darat fizikal, kita kelaskan kepada lima bahagian, iaitu kawasan yang menunjukkan kawasan tanah tinggi, kawasan tanah pamah, kawasan saliran, kawasan pantai dan juga kawasan tumbuhan semula jadi. Baik saya akan teruskan untuk menerangkan bagi setiap satu ciri-ciri pandang darat fizikal tersebut. Okey, kita lihat dulu bagi kawasan tanah tinggi. Kawasan tanah tinggi menunjukkan sebuah kawasan yang permukaannya Aa, ...beralun atau kita kata kawasan bukit bukau dan juga bergunung-ganang. Okey, jika di dalam peta bagi menunjukkan kawasan tersebut adalah kawasan bergunung-ganang atau berbukit bukau, kita gunakan aa, simbol kontur. Okey, dan simbol tersebut akan dilukis dengan garisan yang berwarna merah atau oren. Okey, kalau dilihat di dalam peta dapat ditunjukkanlah di situ terdapat garisan-garisan berwarna oren dan juga berwarna merah yang menunjukkan kawasan tanah tinggi. Okey dan ia merupakan simbol kawasan. Okey. Baik, ini adalah contoh gambar sebenar kawasan tanah tinggi yang tadi hmm. dalam peta tetapi jika di kawasan sebenar ini contoh kawasan hmm. permukaan bertanah tinggi. Hmm. Okey. Ladang teh cikgu. Ah betul, ini adalah ladang teh di mana Mira? Island, di cikgu. Cameron Highlands. Hmm. Salah satu tempat pelancongan juga tu kan? Ah hmm. okey, kawasan pelancongan bertanah tinggi. Baik, kita akan teruskan Okey, ini adalah kawasan tanah pan, pama. Kawasan tanah pama kebiasaannya menggunakan simbol titik dan juga simbol garisan. garisan. Bagaimana kita nak mengetahui bahawa di dalam peta yang ditunjukkan itu adalah kawasan bertanah pama? Mm -hmm. Selalunya di dalam peta jika kita lihat banyak tompok-tompok ataupun banyak titik-titik berwarna gelap ataupun banyak titik-titik petempatan bermaksud kawasan itu adalah kawasan yang rata, kawasan yang senang untuk dibangunkan dan kawasan yang senang untuk kita bina petempatan atau apa-apa sahaja bangunan. Hmm. Selain pada tu macam mana kita nak tahu dalam peta itu adalah kawasan bertanah pamah. Okey, kawasan itu ada banyak jaringan jalan raya. Okay. Aa, di mana kita tahu bahawa kalau kawasan yang banyak jaringan jalan raya bermaksud kawasan itu senang untuk kita buat pembinaan lah pembinaan jalan raya, pembinaan jalan kereta api. Jadi itu adalah kawasan tanah pamah, kawasan pamar. yang rata. Okey, seperti yang ditunjukkan di dalam peta di mana menggunakan simbol titik dan juga simbol garisan. Baik. Okey ini adalah contoh gambaran sebenar kawasan tanah pamah jika kita lihat pada gambar yang ditunjukkan kita dapat lihat dengan jelas ya bahawa ada banyak bangunan betul tak betul, dan ya. ada banyak juga kita nampak macam aa, rumah pertempatan mm -hmm. dan kita juga dapat lihat ada di sebelah aa, sana aa, di sebelah atas peta terdapat macam laluan jalan raya iaitu jaringan pengangkutan dan ini adalah sebuah bandarlah mm -hmm. di mana kita sangat kenal ya dengan dua menara berkembar tersebut yang terdapat di Kuala Lumpur okey jadi ini adalah gambaran sebenar permukaan bumi bertanah pamah kawasan yang rata Alright. Okey, yang seterusnya kita akan lihat kawasan bersaliran. Kerana kebiasaannya kawasan saliran akan menggunakan simbol garisan. Okey, bila kita sebut saliran, ia menunjukkan kawasan tersebut mempunyai sungai ataupun mempunyai apa nama tasik. Okey, jadi kita menggunakan simbol Uh, garisan okey itu adalah contoh peta yang ada simbol garisan berwarna biru jika sungai kita menggunakan garisan yang berwarna biru mm -hmm. kerana untuk pengetahuan murid-murid di rumah juga uh, kita di dalam peta kita menggunakan banyak ya garis-garis okey dan ada beberapa dan garisan-garisan tersebut mempunyai warnanya tersendiri Betul. contohnya mm -hmm. seperti sungai kita menggunakan garisan yang berwarna biru mm -hmm. yang menunjukkan itu adalah kawasan yang berair ah mm -hmm. ha, okey baik seterusnya ini adalah contoh gambaran sebenar uh, kawasan bersaliran iaitu uh -uh. kawasan sungai. Okey, okay, kawasan yang ada sungai jadi di dalam peta kita tak ada lalu kita letak gambar sebenar. Kita letak garisan berwarna biru yang menunjukkan itu adalah sungai. sungai. Okey. Yang seterusnya Kawasan tumbuhan semula jadi iaitu ia menunjukkan kawasan hutan. Apabila kita sebut kawasan tumbuhan semula jadi atau istilah lain kita kenali sebagai kawasan tadahan hujan mm -hmm. itu bermaksud kawasan hutan. Mm -hmm. Okey, Kawasan hutan menggunakan simbol kawasan kerana kita tahu bahawa hutan merupakan kawasan yang sangat luas. Betul. Jadi kita tak bolehlah nak guna simbol titik ataupun simbol garisan. Simbol itu tidak sesuai. Jadi kita perlu menggunakan simbol uh, kawasan yang menunjukkan ia sebuah kawasan yang besar. Okay kalau dilihat seperti dalam peta kita dapat lihat eh, di mana di dalam itu eh kalau kita lihat ada beberapa warna garisan di betul, dalam peta hmm. ada garisan berwarna biru ada garisan berwarna oren ada garisan berwarna merah hmm. betul tak betul. dan ada uh, orang kata apa kalau kalau nampak ada juga macam Uh, tumpukan garisan berwarna hijau hmm. di mana garisan berwarna hijau itu menunjukkan hutan iaitu kawasan tadahan hujan Kau, uh, garisan berwarna biru menunjukkan uh, sungai okey hmm. di mana garisan merah dan juga oren menunjukkan kawasan tanah tinggi di dalam hutan hmm. okey baik itu oh maafkan saya itu contoh okey ini adalah contoh kawasan tumbuhan semula, semula jadi, jadi iaitu hutan. Okey, okay. baik. Seterusnya, kawasan pinggir pantai. Okey, kawasan pinggir pantai. Tak ada kawasan lain dah. Selalunya memang kawasan pantai. Mm -mm. Di mana kalau dalam peta tu ada laut, mesti di dalam peta juga ada garisan Ping pantai, pinggir pantai. pantai. Okey, mm -hmm. baik. Dan ia akan menggunakan simbol garisan dan juga simbol kawasan. Okey, kita lihat gambar yang sebenar. Ini contoh kawasan pinggir pantai. Banyak eh? di Malaysia juga terdapat banyak kawasan pantai yang menarik untuk kita melancung. Okey. Baik. Seterusnya kita akan lihat ciri-ciri pandang darat budaya yang terdapat di dalam peta topografi. Okey. Kita bahagikan kepada tiga bahagian iaitu bahagian yang menunjukkan kawasan pertempatan, bahagian yang menunjukkan kawasan jaringan pengangkutan dan infrastruktur dan juga bahagian yang menunjukkan kegiatan-kegiatan ekonomi yang terdapat di dalam kawasan peta tersebut. Okey. Sekarang kita lihat peta ini, perhatikan peta, kita kenal pasti kawasan yang berikut. Okey, kalau kita lihat kawasan petempatan, kita dapat lihat ni eh, kawasan petempatan adalah kawasan tumpukan-tumpukan berwarna hitam. Betul. Betul tak? Itu adalah simbol titik. Mm -mm. Okey, jadi petempatan adalah pandang darat budaya kerana petempatan dibina oleh manusia. manusia. Yang sebentar tadi saya terangkan pandang darat fizikal kerana semula jadi. Okey, seterusnya kita dapat lihat juga jaringan pengangkutan dan infrastruktur di mana terdapat jalan raya yang bergarisan berwarna merah. merah. Okey jadi itu pun adalah hasil binaan manusia. Okey bagi kegiatan ekonomi di dalam peta, kita dapat lihat banyak kegiatan ekonomi yang dijalankan. Contohnya kawasan pertanian. Okey tanaman getah kan. Selain itu kita ada juga perkhidmatan seperti balai polis, sekolah, klinik itu adalah perkhidmatan yang dijalankan oleh manusia, perkhidmatannya kepada orang lain. Okey, baik. Sekarang Okey ini contoh petempatan eh seperti yang ditunjukkan kawasan petempatan ini contoh kawasan jaringan pengangkutan dan infrastruktur tu. terdapat jalan raya dan juga kenderaan untuk laluan lah. okey dan yang seterusnya adalah beberapa contoh uh, servis ataupun perkhidmatan yang dijalankan oleh manusia kepada penduduk hmm. okey baik yang seterusnya kita akan jalankan satu sesi uh, latihan uh, untuk mira so, ujiminda minda. okey uji uh, uji minda. minda. okey okay, okay. uh -huh. sekarang kalau mira lihat di papan putih uh, terdapat empat peta okey uh, cikgu uh, nak mira kenal pasti peta yang pertama dulu eh mira okay, cikgu. peta yang pertama okey mira tunjukkan peta yang pertama cuba mira kenal pasti uh -huh. kawasan bertanah pamah kawasan yang uh, bertanah jawapan disediakan pamah Okey kawan-kawan, kalau kita tengok Peta yang pertama ini uh, Nampaknya cikgu yeah. Ada bandar utama betul. Ada ladang betul. Kan? Ada sekolah ha -ha. Kalau nak cakap pasal tanah pamah okay. Tadi cikgu dah terangkan tanah pamah tu Tempatnya mestilah senang untuk bina pendapatan Betul, pata kawasan yang rata. Kau ha -ha. rata betul. Kalau kawasan yang rata, yang banyak rumah Banyak bangunan-bangunan Di sini lah cikgu, bandar okay. nilam utama Okey betul ha -ha. Okay, Jadi Mira lekatkan Sentapan jawapan kat sini. Ya, di situ kita lihat eh itu Banda. adalah kawasan tanah Pama. Ah. Kawasan Kawasannya rata hmm. untuk bina pertempatan. Baik Mira, gambar yang kedua Mira. Ha, ah, gambar, uh, gambar yang, kedua, yang kedua yang atas tu. Ya Okey, cikgu, eh. okay, cikgu nak Mira kenal hmm. pasti kawasan saliran. Salirain. Hmm. Ah, ha, gambar kedua ni kawan-kawan mana satu ni Saliran? Saliran. Ah, ha, saliran. saliran. Kita kena ingat warnanya warna biru. Betul. Ha, kalau warna biru, mestilah di sini Cikgu. Ya, betul. Saliran. Okey, okay, betul Mira. Okey, senanglah. Untuk peta ini Saliran kita dapat lihat eh. Ini uh, saliran sungai yang dilukis secara besar. Uh -huh. Tapi murid-murid eh perlu diingatkan juga ada peta yang salirannya dilukis sangat kecil. Jadi perlu kena pasti betul-betul di -betul dalam betul. peta. Okey, kalau Berwarna biru Itu memang saliran mm -mm. Okey Mira Gambar yang ketiga Di bawah Baik Okey Cikgu nak Mira kena Pasti kawasan uh, Tanaman semula jadi Tumbuhan mm. semula jadi ha. Kalau tengok peta yang ni kan Cikgu Banyaknya semua warna hijaulah, hijau lah Cikgu Kalau tumbuhan semula jadi ini Ini ialah pandang uh, Fizikal kan cikgu Betul Fizikal uh, Kerana bukan manusia yang benar Betul Jadi kalau tengok Daripada peta ni Kawan-kawan Sudah pastinya Tumbuhan semula jadi Akan berada di sini uh. Betul Cikgu. Okay, betul mira kerana ah. di atas itu adalah kawasan hutan. kawasan hutan okay? hutan atau kita kenali sebagai kawasan tumbuhan semula jadi, jadi. tanah mira okey sekarang kita ada lagi satu peta Setiap yang terakhir okey Ah uh, cikgu nak Mira kena pasti kawasan pinggir pantai. Pinggir pantai. Ini dah laut cikgu. Okay. Kalau ini dah laut, kita kan mandi-mandi kat tepi pantai. Okay. Ah kat tepi dekat tepi, tepi lah. Yeah, Jadi kalau betul. pinggir pantai, dekat sini cikgu. Okey, ah, betul. Sikit, ah, okay, okay, baik. betul Mira. Hmm. Alright. Itu adalah kawasan pinggir pantai di mana, mana ada laut. Ingat eh kata cikgu, di mana ada laut, di situ itu ada pantai. pantai. Okey, baik. Yang terakhir, uh -huh. cuba Mira kena pasti kawasan bertanah tinggi. Oh, ha, di sini juga ya cikgu, Boleh ya? kita gunakan peta yang sama. Okey. Kawasan yang tanah tinggi ciri-cirinya dia um satu dia ada banyak garisan-garisan okay. yang berwarna merah, berwarna okay. oren, kan, cikgu? Betul. Haa, kalau tengok kalau banyak-banyak garisan, ada merah, oranye, ada biru-biru sikit, sudah pastinya berada di sini cikgu. Betul Mira. Okey, di sini untuk tanah Tinggi. tanah tinggi okey okey baik betul jawapan mira okey kawasan tanah tinggi atau hmm. istilah lain kita panggil sebagai kawasan kon Kon uh, kontur, kontur, lagi kontur, okay. Kontur, bukan okay. Kon kontur make up eh. bukan kontur make up kan? uh, eh, kontur uh, di dalam peta. Okey, okay, okay. Tania Mira, jawapan Mira semua betul. Markah penuh lagi. Markah uh. penuh lagi. Alhamdulillah, terima kasih Cikgu. Okey, okay. okay, kawan-kawan, kita nak berhenti berehat seketika. Kita dah tahu dah nak uh, melabel ni bagaimana ciri-ciri semua kita sudah mengenal pasti. Kita nak berhenti berehat, tapi jangan ke mana-mana tahu. Kembali semula dalam kelas selepas ini. Música Jom masuk ke kelas. Ah, ha, kita dah nak sampai ke penghujung pembelajaran kita ni. Kita dah belajar macam-macam tapi ada lagi perkongsian daripada cikgu kita untuk hari ini. Silakan cikgu. Baik, terima kasih Mira. Saya akan teruskan, mm -hmm. okey. Saya akan meneruskan bagi menerangkan tentang hubung kait ciri pandang darat budaya dan juga pandang darat fizikal yang terdapat di dalam uh, peta topografi. Okey, mari kita lihat hubung kaitannya. Apa kaitan antara ciri pandang darat budaya dan juga ciri pandang darat fizikal? Ada perkaitan yang amat rapat ya. Okey, kita lihat dulu kaedah bagi melakukan hubung kait. Di sini terdapat empat kaedah yang perlu kita ikut bagi melakukan hubung kaitan tersebut. Okey, langkah pertama, okey kita perlu perhatikan peta topografi dengan terperinci. Apabila kita dapat peta tu jangan uh, apa tergopoh-gapah untuk mencari jawapan. Perhatikan dahulu peta tersebut dengan terperinci kerana di dalam peta terdapat beberapa simbol yang tidak dapat dilihat dengan jelas kerana simbol-simbol tersebut sangat kecil. Contohnya seperti simbol titik. Okey, langkah yang kedua, kita perlu kenal pasti ciri pandang darat fizikal yang terdapat di dalam peta topografi. Okey, ingat sekali lagi bahawa pandang darat fizikal adalah ...adalah ciri-ciri yang menunjukkan... Uh semula jadi. Okey, ia adalah ciri-ciri semula jadi yang terdapat di dalam peta. Contohnya seperti hutan, mm -mm. sungai, pantai. Mm -mm. Itu okay. adalah contoh-contoh ciri semula jadi ataupun kita kata pandang darat fizikal. Okey, mm -hmm. kemudian langkah yang ketiga, kita perlu kenal pasti ciri-ciri pandang darat budaya dalam peta topografi. Okey, tengok tadi dah kena pasti pandang darat fizikal, kemudian kena pasti semula pandang darat budaya iaitu hasil ciptaan manusia seperti balai polis, sekolah, klinik kan. Okey dan yang terakhir kita dapat lakukan perkaitan antara ciri pandang darat fizikal dan juga pandang darat budaya tersebut. Okey bagaimana untuk melakukan perkaitan? Mari kita lihat satu persatu. Okey. Okey, jika dilihat pada uh, jadual yang ditunjukkan Okey, jadual ini telah dibahagikan kepada dua bahagian Iaitu bahagian yang berwarna uh, biru adalah ciri-ciri pandang darat fizikal Di mana bahagian yang berwarna hijau adalah ciri-ciri pandang darat budaya Okey, uh, cuba kita lihat dulu ciri pandang darat fizikal kawasan tanah tinggi Di mana kawasan tanah tinggi dapat dijalankan beberapa pembinaan Dan juga beberapa aktiviti Seperti pembinaan pertempatan Okey, ada orang tinggal di kawasan bergunung ganah atau berbukit-bukau. Okey, ada juga orang menjalankan kegiatan pertanian. Okey, iaitu aktiviti tanaman seperti di ladang teh Cameron Highland. Okey, pelancongan di Cameron Highland kan? Okey, telekomunikasi dan kuasa hidroelektrik kerana di kawasan tanah tinggi terdapat kawasan sungai. Di mana kawasan sungai itu kita dapat jalankan aktiviti hidro ataupun kuasa hidroelektrik. Okey, selain itu, untuk pandang darat fizikal yang kedua adalah tanah pamah. Okey, kita tahu kawasan tanah pamah adalah kawasan yang rata. Kawasan yang luas. Jadi terdapat pelbagai aktiviti ataupun pembinaan yang dapat kita lakukan di kawasan tanah pamah seperti pertempatan, okey, aktiviti perindustrian dan sebagainya seperti yang ditunjukkan. Mm -hmm. Okey, yang seterusnya, okey, pandang darat fizikal kawasan saliran. Okey, jika kawasan saliran kita tahu bahawa ini adalah kawasan sungai ataupun kawasan tasik. Jadi, uh, untuk ciri panah darat budaya, antara uh, aktiviti yang dapat kita jalankan adalah seperti sumber air iaitu perikanan. Okey, kita dapat sumber perikanan daripada sungai dan juga daripada tasik. Ada juga air ta uh, sungai kan, air tasik kita dapat sumber uh, protein kita. Dan selain itu, pengangkutan air. Okey, ada kawasan yang perlu menggunakan pengangkutan air mm -hmm. kerana tidak dapat mengakses pengangkutan darat jadi sungai ini ataupun kawasan saliran itu sangat penting. Okey, selain itu kita ada juga kawasan pinggir pantai di mana terdapat beberapa aktiviti yang dapat dijalankan seperti perikanan, pelabuhan dan juga pelancongan. Okey, dan yang terakhir adalah pandang darat fizikal bagi tumbuhan semula jadi yang menggambarkan kawasan hutan. Okey, di mana di kawasan ini kita dapat jalankan aktiviti pembalakan dan juga pelancongan. Okey, pembalakan ingat bukan pembalakan haram tetapi pembalakan yang dibenarkan double lesen. Okay. Jika pembalakan haram itu tidak dibenarkan sama sekali kerana ia sangat mengganggu alam sekitar dan ekosistem kita. Okey, baik. Yang seterusnya Okey, kita cuba kita lihat dulu kawasan tanah tinggi. Kita kaitkan dengan kawasan peta yang dipaparkan. Okey, tanah tinggi di Malaysia. Okey, ini maksudnya tanah tinggi di Malaysia merangkumi kawasan banjaran gunung dan tanah tinggi yang mempunyai ketinggian melebihi 180 meter dari aras laut. Itu maksud kawasan tanah tinggi. Okey, Okey, seperti yang ditunjukkan, okey, ladang boh terletak di kawasan tanah tinggi kerana dikelilingi dikelilingi garisan kontur melebihi uh, 1100 meter dari aras laut. Okey, kita dapat lihat eh garisan seperti yang diterangkan di awal segmen tadi, garisan berwarna oren dan merah menunjukkan kawasan kontur tanah tinggi. Okey, dan kawasan ini dapat dijalankan aktiviti pertanian dan pelancongan. Jadi itu hubung kaitannya. Bila ada bentuk muka bumi begitu, mm -hmm. apa yang dapat kita jalankan mm -hmm. di situ? Betul. Itu maksud hubung kaitannya. Okey, ini untuk kawasan tanah tinggi. Seterusnya kawasan tanah pamah. Mm -hmm. Okey, tanah pamah merupakan sebuah kawasan yang rata dan mudah untuk dibina sesuatu pembangunan seperti pembinaan pertempatan dan juga jalan raya untuk kegunaan kenderaan. Okey, kita tahu bahawa selalunya kawasan tanah pamah mesti wujud kawasan bandar, betul, betul. tak? Okey, kerana apa kawasan tersebut boleh berlaku? kawasan bandar kerana kita dapat lakukan pelbagai jenis pembangunan sama ada binaan bangunan yang tinggi, pertempatan yang banyak ataupun kita dapat wujudkan pelbagai jaringan pengangkutan sama ada jalan raya, jalan kereta api dan sebagainya. Mm -hmm. Jadi selalunya kawasan Tanah Pamah merupakan kawasan yang maju dan kawasan yang tertumpu oleh penduduk. Baik, yang seterusnya kita lihat kawasan saliran. Mm -hmm. Okey, saliran adalah suatu kawasan yang mempunyai sumber pengairan seperti sungai dan tasik. Okey, kita dapat lihat di sini garisan berwarna biru. Okey, itu menunjukkan kawasan saliran. bersaliran. Okey. Contoh aktiviti yang dapat dijalankan di kawasan bersaliran adalah seperti aktiviti perikanan, pengangkutan dan juga pelancongan. Mm. Jadi itu hubung kaitan dia. Baik cikgu. Aa. Aa, kalau sebut pasal pelancongan ni kan cikgu, apa patutlah ya. saya pun dekat Pulau Langkawi cikgu. saya naik feri. Naik feri ke ni cikgu. Ah betul. Okey jadi saliran eh. Tapi perlu diingatkan balik macam Mira cakap tadi, naik feri untuk datang ke Pulau Langkawi kita melalui laut. Hmm dia ada beza saliran dengan pinggir oh. laut. Ya, sebab saliran hanya menunjukkan kawasan saliran yang panjang iaitu sungai okay. ataupun tasik. Tapi kalau laut kita gunakan istilah pinggir laut ataupun pinggir pantai. Ah ha, itu, itu perbezaannya. Walaupun betul Mira, terima kasih soalan uh, apa cadangan Mira ini? Kerana ada murid kita yang Uh, Kiliru. Mm -hmm. uh, mereka samakan saliran dan juga laut itu sama. Mm -hmm. Sebenarnya dia adalah dua perkara yang berbeza. berbeza. Okey, jadi cik. kita teruskan ya Boleh, Okey, baik saliran eh, kita mm -hmm. dapat ke ikan contoh aktiviti seperti aktiviti perikanan, pengangkutan dan juga pelancongan. pelancongan. Mm -hmm. Baik, seterusnya kita lihat di kawasan pinggir pantai. Okey, inilah yang dimaksudkan tadi. Okey, dia ada beza dengan saliran. Okey, pinggir pantai merupakan kawasan yang mempunyai garisan pantai dan mempunyai laut di kawasan tersebut so ada garisan pantai dan juga ada kawasan air laut. Hmm. Okey, antara aktiviti yang dapat dijalankan di kawasan pinggir pantai adalah seperti aktiviti pelancongan dan juga perikanan. Okey, ada juga eh orang menangkap ikan di kawasan hmm. laut, betul? betul. Aa, jadi aktiviti perikanan memang dijalankan juga di kawasan pinggir, pinggir pantai. pantai. Jadi itu kaitannya bila ada pinggir pantai, maka aktiviti pelancongan dan perikanan dapat dijalankan juga. Okey, yang seterusnya Okey kita lihat bagi kawasan tumbuhan semula jadi. Tumbuhan semula jadi menunjukkan sebuah kawasan hutan sama ada ia merupakan hutan rizab ataupun hutan simpan. Okey antara aktiviti yang dapat dijalankan di kawasan ini adalah aktiviti ekopelancongan dan selain itu ada juga pembalakan yang dibenarkan. Hmm. Okey di sini saya gunakan istilah ekopelancongan. Apa hmm. itu ekopelancongan? Ekopelancongan adalah aktiviti pelancongan berasaskan alam semula jadi. Ha, maksudnya seperti kita melancung ke hutan simpan, kita melancung di pulau, itu adalah pelancongan Kerana kita menggunakan alam semula jadi sebagai aktiviti pelancongan. Kita hmm. Okey Mira. Baik cikgu. Ha, jelas penjelasan daripada cikgu. Baik cikgu memandangkan kita dah sampai ke penghujung kelas okay, kita betul? sedikit rumusan ringkas. Okey. rumusan ringkas. Okey baik. Okey rumusan saya saya berharap murid-murid di rumah okay, dapat memahami apa yang telah dijelaskan diterangkan sebentar tadi dan perlu memahami kami terlebih dahulu simbol-simbol sebelum menggunakan peta. Walaupun zaman sekarang kita banyak menggunakan peta digital eh. Sekarang ya. ni sekarang zaman dah moden, banyak peta digital, tetapi sebenarnya peta manual ataupun peta topografi itu masih lagi relevan dan perlu digunakan dalam bidang-bidang tertentu. Okey, jadi fahamilah peta anda, kenal pasti. Simbol-simbol yang terdapat di dalam peta. Ya, baiklah. Terima kasih, Cikgu. Sekarang ni saya dah boleh dah baca peta saya, Cikgu. Ah, InsyaAllah saya tak tersesat lagi. Kawan-kawan pun sama tau. Okey, Cikgu. Tadi kan saya dah dapat okay. jawab soalan yang Cikgu tanya saya. Jadi, okay. macam mana saya punya pentaksiran keseluruhan hari ni, Cikgu? Okey, pentaksiran keseluruhan untuk Mira. Cikgu bagi Mira maka penuh ataupun kita kata lima bintang untuk Wah, Mira. Tahniah. Cemelang, Cikgu. Sangat cemelang. Terima kasih, Cikgu. Dan kalau mereka kat rumah yang nak cemelang sama-sama lagi, Cikgu... Okay. Yang nak ikuti kelas kita, uh -huh. yang nak dapatkan bahan rujukan di mana mereka boleh layarinya. Okey, baik. Murid-murid di rumah dapat melayari pelantar dan 5KPM bagi mendapatkan bahan-bahan yang telah diterangkan sebentar tadi. Baiklah, terima kasih banyak-banyak. Saya ucapkan lagi sekali kepada Encik Gu Nur Afifah Ciamie dari SMK Keramat Wangsa Kuala Lumpur atas kesudian bersama dengan kami pada hari ini dan berkongsikan ilmu kepada kita semua. Diharapkan ilmu ini memberi manfaat kepada anda dan terus semula dalam mata pelajaran geografi. Saya Syamira Nazir. Kita jumpa lagi di episod akan datang. Assalamualaikum dan salam sejahtera.